Lasi dulu kan, lepas sini timun sini-sini kan. Dia flow dia macam mana? Lasi, ayam. Lasi, ayam, kari, sambal. Okey. Dengan semua. Lauk satu jenis je lah. Satu. Oh. Bang nak nasi kukus ayam satu. Okey. Nak poha boleh? Okey, boleh. Poha, okey ni ya? Ya. Yeah. Okey. Ayam goreng kan? Timun, okey. Timun. Jaga. Boleh? Makan sini ya? Ya, yeah, makan sini. Okey, kita. Yang ni gerai kat mana ni? Lamantun. Lamantun eh? Okey, bagian dada eh? Bagian peha boleh? Okey, peha. Okey, peha. Lamantun depan DIY. Depan Mr. DIY eh? Ya, yeah, saya. Okey. Okey. Abang nak buah banyak ke? Nak banjir sikit boleh? Okey, boleh. Alright. Cili pedas ah? Pedas. Tak apa-apa. Okeylah. Macam ni cukup. Okey. Okey. Okey, bang. Alright. Terima kasih. Okey. Lagi campur goreng kukus ni. Yau. Dalam sekitar 2 lagi ya. Lagi masa angkat kan. Lepas tu ada letak yang baru lagi kan. Orang tunggu lah. Terus ini ada satu jenis lauk je, ayam goreng je. Ayam goreng. Okey. Kita cari tiger. Oi, banyaknya ayam. Semua ada. Okey. Nasi satu bang. Yeah. Ayam goreng eh? Ya, saya. Ayam bagian apa tu? Nasi ni nak apa? Thai boleh? Thai? Thai. Okey. Thai. Limun. Limun. Dan ni kuah kari. Kuah kari. Kuah kari nak lebih sikit boleh? Boleh bang. Boleh. Panjir. Sambal bang. Sambal nak lebih sikit juga boleh? Boleh. Dia pedas. Terima kasih. Oh, okey. Banjir gua lah. Banjir. Ha. Banjir lah. Banjir kan. Sambal. Yeah. Sambal biasa. Okey. Okey. Terima kasih. Apa ini bang?